Praise Allah for sending me you, my love. You found your home, it's here with me, and I'm here with you. Now let me let you know, you've opened my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat dan jemaah yang dirahmati Allah, ucapan puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, serta selawat dan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala. Pagi ini kita masuk kepada muka surat 414, tuan-tuan ya. Abu Lais berkata, Muhammad bin Al-Fadil meriwayatkan dengan sanadnya dari Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yab'asallahu yawmal qiyamati bilalan ala naqatin min waqil jannati yu'azzinu ala zahriha fa iza qala ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nazara an-nasu ba'duhum ila ba'd fa qalu nashhadu mithla ma tashhadu hatta yuwafil mahsyara fa iza wafa al-mahsyara yu'ta bihulalin min hulalil jannah fa awwalu man yuksa bilalu wa salihul muazzinin. Sadaqa Rasulullah. Wow, really? I'd be more confident if only I had your fair glowing complexion. Makna hadis ini, Allah akan membangkitkan Bilal pada hari kiamat berkenderaan unta dari unta-unta syurga, sambil berazan di atas punggung unta itu. Maka bila telah sampai pada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, maka orang-orang masing-masing pandang memandang lalu berkata, kami juga menyaksikan apa yang kamu saksikan sehingga sampai di mahsyar. Dan apabila telah sampai di mahsyar, kita orang 578 dan sebuah kita kenali bila berpuas sikit dari jemaah. Okey. Maka orang-orang masing-masing pandang memandang lalu berkata, kami juga menyaksikan apa yang kamu saksikan sehingga sampai di mahsyar. Dan apabila telah sampai di mahsyar, maka disambut dengan perhiasan dari surga. Dan pertama yang diberi perhiasan ialah Bilal. Kemudian orang-orang yang soleh dari para muazzin.
Muslimin muslimat yang saya kasihi, hadis yang dari sanad Muaz bin Jabal ini menjelaskan tentang betapa istimewanya Bilal bin Rabah, yang merupakan muazzin baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah angkat martabat Bilal bin Rabah demikian rupa, walaupun dia merupakan bekas seorang hamba. Inilah indahnya tuan-tuan muslimin muslimat, iman boleh mengangkat darjat martabat manusia, sementara kekufuran dia boleh menjatuhkan darjat martabat manusia. Cuba bandingkan antara Bilal bin Rabah dengan Abu Lahab dan Abu Jahal. Allah muliakan Bilal walaupun dia bekas seorang hamba, tapi Allah hina Abu Lahab, Allah hina Abu Jahal yang merupakan pemimpin kaum kafir Quraisy. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, pada sisi lain indahnya kehidupan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ini tuan-tuan. Ada dari kalangan sahabat yang dia masih berada di dunia, tapi khabar gembira surga untuknya sudah disampaikan kepadanya. Di antaranya Bilal bin Rabah lah. Bilal bin Rabah apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ziarahi surga, "Wahai Bilal, apa amalanmu? Aku mendengar suara tapak kakimu di dalam surga." Kata Rasulullah SAW. Allahu Akbar. Begitu juga dengan Umar bin Khattab. Sebagaimana yang kita maklum, apabila Rasulullah SAW menziarahi surga, Rasulullah SAW diperlihatkan satu mahligai yang begitu indah. Ini Rasulullah cerita kepada Umar bin Khattab, yang Umar masih hidup. Lantas Rasulullah SAW bertanya kepada Umar, lantas Rasulullah bertanya kepada Jibril, "Wahai Jibril, siapakah, kepunyaan siapakah mahligai itu?" Maka Jibril berkata, "Ini mahligai yang disediakan untuk sahabatmu Umar bin Khattab." Kemudian Rasulullah berkata kepada Umar, "Wahai Umar," kata Rasulullah, "sebenarnya aku ingin masuk dalam mahligai itu, tapi aku malu kerana orang yang punyanya tak masuk lagi." Rasulullah berkata begitu. Ketika itu Umar meneteskan air matanya. "Ya Rasulullah, kenapa engkau tak masuk? Aku jadi Umar seperti ini kan disebabkan engkau, disebabkan Islam yang engkau bawa, yang menerangi lubuk hatiku yang gelap gelita pada zaman dengan kejahilan, dengan jahiliah. Dan aku," kata Umar bin Khattab, "sebelum Islamku, aku berhajat ingin membunuhmu ya Rasulullah." Kata Umar bin Khattab. Allahu Akbar. Kemudian dalam riwayat yang lain dari kalangan wanita pun tuan-tuan muslimin muslimat, dia masih hidup tapi sudah mendapat Allah, Rasulullah SAW sudah bagi tahu kepadanya yang dia adalah ahli surga. Wanita tersebut bernama Ummu Zufar. Ummu Zufar. Ummu Zufar ni adalah seorang hamba, seorang hamba sahaya yang berkulit hitam dengan berperawakan tinggi. Di segi rupa tuan-tuan, Ummu Zufar ni beliau tidak cantik sama sekali, kerana seorang negro, bekas seorang hamba pula. Namun kesabaran Ummu Zufar dalam menghadapi dugaan dalam kehidupan memastikan dirinya mendapat kecantikan yang abadi di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Bukhari dan Muslim meriwayatkan bahawa satu hari Ibnu Abbas berkata kepada Atha bin Rabah. Atha bin Rabah ni pun tuan-tuan adalah merupakan bekas seorang hamba, seorang negro, bekas seorang hamba yang pesek hidungnya dan pincang kakinya, tapi dia memiliki fatwa di Masjidil Haram ketika itu. Artinya permasalahan yang berlaku berkaitan tentang fiqh,
orang akan bertanya kepada seorang lelaki bernama Atha' bin Rabah, walaupun dia adalah seorang yang huduh, tetapi dia memiliki fatwa di Masjidil Haram. Satu ketika Ibnu Abbas berkata kepada Atha' bin Rabah, "Wahai Atha', maukah engkau aku tunjukkan seorang wanita ahli syurga?" Ibnu Abbas berkata kepada Atha'. Atha' berkata, "Sudah tentu wahai Ibnu Abbas." "Ya," kata Atha'. Maka Ibnu Abbas berkata, "Dia perempuan berkulit hitam itu." Ibnu Abbas tunjuk secara direct, "Dia adalah wanita yang berkulit hitam itu wahai Atha'. Dia adalah merupakan ahli syurga," kata Ibnu Abbas. Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, perempuan ini semasa Rasulullah SAW masih hidup, dia datang kepada Nabi SAW, lantas berkata, "Ya Rasulullah, aku seringkali tidak sedarkan diri kerana penyakit sawan." Wanita ini dia sering terkena penyakit sawan, penyakit gila babi, tuan-tuan. Mak cakaplah. "Ya Rasulullah," dia kata, "apabila penyakit sawan menyerang aku," dia kata, "ketika aku tidak sadarkan diri itu, aurat aku terbuka. Menjadi aib kepadaku ya Rasulullah. Maka aku memohon kepadamu ya Rasulullah, agar engkau berdoa kepada Allah, semoga Allah menyembuhkan penyakit sawanku ini." Maka ketika itu Nabi SAW bersabda, "Wahai Ummu Zufar," kata Rasulullah SAW, "jika engkau bersabar, engkau akan mendapat surga Allah." Maksudnya jika engkau bersabar dalam menghadapi ujian penyakit yang menimpa engkau ini, engkau akan dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun jika engkau mahu, kata Rasulullah, aku boleh berdoa agar Allah menyembuhkan penyakitmu. Artinya di sini Rasulullah SAW menawarkan dua pilihan kepada Ummu Zufar, sama ada bersabar atas ujian penyakit yang menimpanya, ataupun Rasulullah kata, aku doakan semoga Allah menyembuhkan penyakitmu. Maka ketika itu Ummu Zufar menjawab, "Ya Rasulullah, aku memilih untuk bersabar. Aku memilih untuk bersabar. Namun begitu ya Rasulullah," kata Ummu Zufar, "auratku sering terbuka apabila aku diserang penyakit sawan tersebut. Itulah saja yang aku mintakan supaya engkau doakan kepada Allah. Ketika penyakit sawan menyerang aku mengharapkan agar jangan auratku terbuka." Lalu ketika itu Rasulullah SAW pun berdoa untuk Ummu Zufar. Jadi tuan-tuan, saya nak sebutkan di sini maknanya Ummu Zufar ni di dunia masih hidup lagi tuan-tuan, di dunia, tapi sudah mendapat khabar gembira kepadanya untuknya di surga. Bahawasanya dia ahli surga. Sebab apa? Sebab sabar menghadapi ujian dalam kehidupan. Maka dari itu Hafiz Ibnu Hajar berkata, hadis ini dikata mengandungi dalil bahawa bersabar atas musibah akan membawa ke syurga. Jadi sabar dia adalah merupakan miftah, kunci untuk kita masuk syurga. Ramadan adalah merupakan di samping syahrul Quran, syahrul jihad, syahrul sabar, bulan sabar. Jadi kita mengharap agar puasa Ramadan yang kita berada di dalamnya ketika ini, tuan-tuan, kenari WKR 9562. WKR 9562 tolong alihkan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, jadi kata Hafiz Ibnu Hajar, hadis ini mengandungi dalil bahawa bersabar atas musibah dia akan membawa kita ke syurga. Jadi kita mengharap agar Ramadan yang kita berada di dalamnya ini, agar dia dapat mendidik kita, mentarbiah kita, agar kita menjadi orang yang sabar, tuan-tuan. Sebab tak tahu, kita mungkin Ramadan tahun ini, kalaulah ianya Ramadan terakhir untuk kita, untuk saya, maka
tentulah kita mengharapkan agar Allah Subhanahu wa taala dengan Ramadan ini boleh mendidik kita menjadi orang yang sabar. Sebab sabar adalah merupakan anak kunci kepada syurga. Jadi tuan-tuan, di dalam hadis tadi, jadi dikatakan apabila telah sampai di mahsyar maka disambut dengan perhiasan dari syurga, dan pertama yang diberi perhiasan ialah Bilal. Bilal adalah orang yang pertama diberi perhiasan, kemudian orang-orang yang soleh dari para muazzin. Ini muazzin ni tuan-tuan, orang yang mengumandangkan azan ni tuan-tuan, ganjaran pahalanya begitu besar di sisi Allah, kan? Sebab dia adalah orang yang menyeru orang ke jalan Allah, menyeru orang untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kan? Qatadah berkata, telah sampai kepada kami bahawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Muaz, saya baca dia punya maknanya saja tuan-tuan, sebab dalam dalam Rumi ni payah sikit nak baca bahasa Arab tuan-tuan. Tukang azan itu kelak pada hari kiamat sangat panjang lehernya dari semua manusia. Lehernya panjang, dia kata, kan? Jadi walaupun leher panjang tukang azan tuan-tuan, namun dikatakan ahli syurga nanti dia punya ketinggian tu dia sama, hampir sama, iaitu setinggi 60 hasta. 60 hasta. Ahli syurga tu dia punya tinggi bentuknya 60 hasta. Maknanya dia menyerupai Nabi Adam. Dan cara Allah membentuk ahli syurga ni pun tuan-tuan, menciptakan ahli syurga sama Allah menciptakan Nabi Adam alaihissalam. Yakni Nabi Adam ni tuan-tuan dikatakan orang yang paling handsome, orang yang paling tampan. Kenapa tampan? Sebab Adam ni Allah cipta secara direct. Dia tidak melalui proses daripada setetes mani berubah menjadi segumpal darah, berubah menjadi seketul daging, kemudian Allah isi tulang, Allah balut dengan daging semula. Dalam surah Al-Mu'minun Allah jelaskan begitu. Nabi Adam ni Allah ciptakan, maaf cakap, dengan tangannya sendiri secara direct. Jadi Allah ni maha indah. Tentulah hasil yang diciptakannya secara terus menerus adalah makhluk yang indah. Macam tu juga hukum Allah, hukum yang bersumber daripada Allah, kerana Allah ni maha gagah, maha kuat, maha perkasa. Tentu hukum hudud contohnya yang Allah nyatakan di dalam Al-Quran gagah, perkasa, sempurna, sebab ianya bersumber daripada Allah yang maha gagah, yang maha kuat, yang maha sempurna. Manusia sifatnya lemah, tentu hasil rekaan ciptaan manusia itu bersifat lemah. Jadi maka dari itu naif sekali sebagai manusia dia menolak hukum Allah kemudian mengambil hukum ciptaan manusia. Jadi ahli syurga ni tuan-tuan disebutkan dalam riwayat bahawasanya penciptaannya sama dengan Allah menciptakan Nabi Adam. Maknanya ketika itu tidak melalui proses daripada setetes mani berubah jadi darah dan sebagainya, kan? Jasadnya, namun rohnya roh sekarang ni lah tuan-tuan. Kan kita ni, kata Umar bin Abdul Aziz, manusia setelah diciptakan dia tidak akan mati-mati, dia cuma berpindah saja daripada alam roh ke alam rahim, daripada alam rahim ke alam dunia, dari alam dunia ke alam barzah, dari alam barzah ke alam akhirat. Yang jasad kita Allah ciptakan, Allah bentukkan, kan? Dikatakan ahli syurga tu Allah bentukkan jasadnya sebagaimana Allah membentuk jasad Nabi Adam alaihissalam. Itu dikatakan begitu tuan-tuan, dalam riwayat mengatakan begitu, kan? Jadi tuan-tuan, dikatakan ketika itu tukang azan kelak pada hari kiamat panjang lehernya daripada semua manusia, dan pertama yang akan diputuskan pada hari kiamat sesudah nabi-nabi, syuhada dan muazzin, tukang azan. Maknanya tuan-tuan di sini dijelaskan bahawanya tukang azan itu, kan, adalah orang termasuk orang yang diputuskan pertama tuan-tuan, kan? Maka pertama yang dipanggil muazzin Kaabah. Ni tuan-tuan, muazzin Kaabah ni maknanya Bilal yang muazzin yang bertugas di Masjidil Haram lah, tu yang dipanggil pertama, kan?
dan muazzin Baitul Muqaddis, kemudian dan lain-lainnya. Ini nampaknya tuan-tuan, berdasarkan riwayat ini, begitu Allah mengistimewakan orang yang menyeru ke jalan Allah, terutama menyeru untuk melaksanakan ibadah, melaksanakan salat, tuan-tuan. Jadi maka dari itu tuan-tuan, ya, sepatutnya saya dan kita semua, kalau ada peluang untuk mengumandangkan azan, kumandangkanlah azan. Kumandangkanlah azan. Saya terbaca dalam riwayat yang lain, apabila kita berada di kebun-kebun kita, contohnya tuan-tuan, dianjurkan kita untuk mengumandangkan azan. Kenapa? Kalau siapa-siapa yang punya kebun lah, yang banyak besar. Kenapa? Kerana dikatakan apabila kita mengumandangkan azan, semua makhluk yang ada di kebun, di ladang kita tersebut, dia akan menjadi saksi. Termasuklah kalau pokok kelapa dengan pokok kelapanya, kalau pokok pisang dengan pokok pisangnya, kalau padi, sawah padi dengan sawah padinya, semua mereka itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila dikatakan orang yang mengumandangkan azan ni tuan-tuan, dia punya ganjaran pahala tu sejauh mana suaranya tu dengar, semua yang menyaksikan itu akan mendoakan untuknya. Allahu akbar. Itu belum imam lagi, tuan imam lagi banyaklah dia punya pahala yang tuan, tukang azan je. Maksudnya setiap suaranya tu mana sampai tuan-tuan, semua yang menyaksikan itu akan mendoakan untuk muazzin ini. Yang mana yang menyeru manusia ke jalan Allah. Saya rasa itu sajalah sebagai renungan pada pagi ini, tuan-tuan dan puan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semua Ramadan pada tahun ini, kita menjadi orang yang menyeru seruan azan tersebut. Sebab ada seorang ulama, tuan-tuan, dia dah nazak dah, tuan-tuan. Dah nazak dah sakarah dah. Apabila terdengar suara azan, di saat dia sudah sakarah tu, dia sedar. Kemudian dia minta ahli keluarganya untuk memimpinnya ke masjid. Maka orang kata, dalam keadaan begini kau nak pergi masjid lagi? Ini seorang ulama, tuan-tuan. Dia kata apa? Aku telah mendengar seruan azan. Takkan aku nak biarkan saja seruan tersebut berlalu begitu saja? Aku tak jawab. Maknanya jawab azan ni, tuan-tuan, bukan saja kita Allahu Akbar, muazzin sebut, kita sebut Allahu Akbar. Jawab azan ni maknanya pergi ke tempat di mana dilaungkan azan itu untuk solat berjamaah, tuan-tuan. Maknanya begitu. Jadi dia kata, takkan aku apabila aku dengar suara azan aku tak jawab, dia kata. Lantas anak-anaknya memimpin dia ke masjid untuk solat berjamaah. Dia sempat satu rakaat menjadi makmum kepada imam dalam solat tersebut, tapi akhirnya dia meninggal dunia ketika dia sujud. Dia meninggal dunia ketika dia sujud, dia tak ramadhan. Allahu akbar. Jadi mudah-mudahan saya dan kita semua, tuan-tuan, Ramadan ini dia menjadi pecutan kepada kita untuk memakmurkan rumah Allah ini dengan solat berjamaah. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allah. Apa tu ni? Hari